Messi enggak selkom. Saya buka habis. Ah, ini buka habis. Jangan buka habis sesi, buka sikit. Buka separuh aja, jangan buka habis. 28. Ini mau bayar sekarang. Apa nih orang kita bayar? Kita ambil video sikit. Video apa ya? Uncle, my uncle tengah buat sale. Ini runding namanya. Runding, kita udah bagi korang sikit. Maintain sweet. Main pilih kak, abang. Main pilih. 3-10. Kek nak lelo, krepek 5-10. Okey lah, 6-10 lah, 6-10. Krepek 6-10 boleh, 6-10. Last call at the bar. Nak kita buka yang ni. Main beli batik, kain batik, tak payah pergi Terengganu. Kain batik tak payah pergi Terengganu bang, jauh. Kat sini ada bang. Baju batik bang. 55, 50, 45 macam-macam ada bang. Kak singa kak beli kek kak. Mari beli mutiara. Perawan dia tak bawa. Ada lagi dah. Perawan ada tak? Cari stok. Perawan dah habis. Ini dah habis. Mai singgah kak. Kek kak. RM4 dah, RM5 dah. Krepek 6-10 dah. Semalam 5, hari ni 6. Ini kita lagi habis. Lelong. Kek, muffin ada 5%. Kerana tu mati, cerah je.